Ini adalah antara sembilan jenis Anak-anak jin, anak-anak iblis Ataupun anak-anak syaitan Yang begitu popular berkeliaran Ha, popular berkeliaran Bila bila saya sebut lagu tu Jangan senyum, jangan uh -huh. ha, Ni tempat-tempat ni memang sinonim dengan anda semua Yang pertama nama anak jin ni ialah Zalitun Zalitun yang kedua Nama dia Watin Yang ketiga Nama dia A'wan Yang keempat Nama dia Hafaf Yang kelima Nama dia Murrah Kebetulan nama dia sama dengan salah seorang Raja Jin Alam bawah Yang keenam nama dia Masud Yang ketujuh nama dia Dasim Yang kelapan nama dia Halawan yang kesembilan nama dia khalus khalus baik yang pertama yang saya sebutkan tadi apa nama dia zalitun zalitun ialah anak jin ataupun anak syaitan anak iblis yang mereka ini bertempat di kedai-kedai mereka bertempat di pasar-pasar, mereka bertempat di pasar raya-pasar raya. Ha, jangan main-main. Jadi mereka ni sudah ditemuduga dan interview oleh Tesco, Giant, Long One dan sebagainya. Ha, ha. Supaya duduk di situ tanpa gaji lah. Maksudnya sedar atau tidak sedar apakah tujuan mereka berada di tempat-tempat tersebut. Bila kita pergi dengan isteri ataupun suami kita nak membeli belah di sinilah mereka akan mula menyucuk jarum mereka Mereka akan goda kita Padahal di rumah tu dah buat dah Senarai barang nak beli dan berapa bajet Hani nak beli, Hani nak beli, nak beli RM70 saja mah Kita ni RM70 bajet hari ni Tiba-tiba ada cawan set baru Perak dia cucuk Ay, hey, belilah, belilah ada almari baru ada hak tu baru asal bajet 70 tapi hak nama Zalito ni dia akan goda tak kira lah belah lelaki ke suami tak kira lah belah perempuan isteri ke agar kita ni berbelanja secara lebih ataupun berbelanja dengan perkara-perkara yang memang bukan menjadi keperluan kita pun jadi hak sepatut habis tujuh puluh Hak tu nak, hak ni nak, hak tu nak, ni nak, nak Jadi seratus tujuh puluh Jadi dah terlebih seratus Kita nampak, oh biasalah terlebih Dari sudut zahir Tapi kadang-kadang mereka lah yang berada di pasaraya-pasaraya Menyucuk dan menggoda kita Tak kira belah lelaki, belah perempuan Agar kita ni berbelanja lebih dan berbelanja perkara-perkara Yang bukan sepatutnya dan jadi keperluan bagi kita nak suruh mata kita ni jadi kelabu Dengan benda-benda tersebut Kadang-kadang handphone ada dah Tiba-tiba dia main diskaun pula Eh, elok juga ni Beli pula handphone Macam saya, dua-dua dah ada <tell> saya tunjuk saya sendiri Tapi saya tu bukan zalitun lah <tell> Ok Seterusnya Yang kedua disebut sebagai Watin waktu ini, Dia akan pergi kepada manusia-manusia yang Allah uji mereka Ada sesetengah manusia Allah bagi musibah Allah bagi ujian Allah bagi bala Allah bagi masalah Allah bagi problem dan dalam keadaan manusia tu duduk tengah stres, duduk tengah pening dengan problem dia, dia mai cucuk, dia mai goda untuk apa? supaya kita ni jadi prasangka buruk kepada ha? kepada Allah jadi kita penuh berpikir yang bukan-bukan Allah pasal apalah Allah bagi orang lain tu tak pernah susah jiran aku aku ni hari-hari asyik susah minggu lepas dah susah, banyak habis duit minggu ni banyak pula, macam kamu ni tak adil lah Allah Aha. jadi dia nak suruh kita keluarkan perkataan-perkataan macam tu dia pergi cucuk nak suruh kita ni sangka buruk terhadap Allah Pelari kita daripada beriman kepada kodak dan kodar yang Allah tentukan Dia tak tahu bahawa makin banyak susah yang kita dapat Makin banyak pahala yang Allah nak nak bagi Tapi manusia tak fikir pasal pahala tu sebab tak nam Sebab tak nampak pasal pahala Kalau kecuali gedegang jatuh depan dia tak apalah dah sekali susah gedegang jatuh pahala sekali susah gedegang pahala sekali ujian gedegang pahala baru mulut dia tak kata apa tapi bila dia tak nampak apa yang Allah nak beri di belakang hari untuk dia dan di samping duk kena cucuk duk kena goda ah ha, banyaklah akan terjadi perkara-perkara yang berselisihan dengan akidah asas Islam kita jadi berhati-hati dengan jin yang nama watin yang ketiga jin yang nama Awan. Ah ha, yang ni insya-Allah dia tak mai kat kita. Insya-Allah jin yang nama akwam ni tak mai kat kita. Sebab apa? Jin ni dia lebih suka duduk dekat berdamping khusus untuk raja-raja, menteri-menteri, pemerintah-pemerintah dan penguasa-penguasa saja. orang bawah ni insya-Allah jin ni tak mai. Jin yang bersifat akwam ni dia nak suruh kalau raja, kalau menteri, kalau pemerintah jangan ambil tahu pasal rakyat. Jangan jaga soal kebajikan rakyat Rakyat nak hidup ke nak mati ikut dia Rakyat susah ke senang ikut dia Rakyat sakit ke sihat ikut dia Jadi dia akan cucuk jiwa-jiwa hati-hati raja ni Supaya tidak melakukan kebaikan dan kebajikan terhadap orang yang duduk bawah dia jadi dia akan suruh kawan ni melakukan satu pengkhianatan terhadap tanggungjawab sebenar dia. Jadi kalau kita nak perincikan kecil lagi lah... Bos-bos alat atas kita tu lah... Nah, mungkin dia P lah... Jadi al-walhasil jadinya kita ni terabai... Dari sudut kebajikan dan sosialnya... Lepas tu pula... Dia pula akan usik kita dengan cara kamu ni raja, kamu ni menteri, kamu ni penguasa, jangan sesekali kamu rapat dengan orang alim, kamu raja jangan rapat dengan ulama-ulama. Kalau depa nak baca ayat Quran, depa nak baca hadis, depa nak bagi nasihat kepada kamu, jangan dengar. Nah, tu tugas dia. Yang nama Aqwan. Seterusnya, yang nombor empat nama dia Hafaf. Hafaf ni insya-Allah juga tak mai kat kita. Sebab hafaf ni Dia akan duduk bergelewat Berkeliling hanya pada kaki-kaki botol Kaki-kaki botol ha, Inilah syaitan yang nama hafaf Kaki-kaki judi hafaf Kaki tikam nombor hafaf Jadi kalau malam ni ada hak jenis botol Ada hak jenis judi Ada hak jenis nombor Ada hafaf lah dengan dia jadi itulah tugas dia cucuk kita, goda kita dengan jalan-jalan kesesatan tadi. Jadi dia akan berkumpul di mana yang lebih sinonim dengan arak, lebih sinonim dengan khamar, lebih sinonim dengan jenis minuman memabukkan ni, dia piduk mana? Dia piduk di pak-pak. Dia duduk di disco-disco. Dia duduk di kelab malam, kelab malam. Lounge-lounge tertentu, pusat-pusat tertentu yang menyediakan minuman-minuman bersifat demikian. Jadi hak jenis kaki nombor pula dia duduklah di 4D, dia duduk di Magnum, dia duduk di Sport Toto. Ha ada lah situ. Baru tikam RM1 eh RM10 lah, RM10 lah kalau kena ni banyak RM10. Ha kita pun tambah pula RM10. Lepas tu ada hak jenis berjudi. ala takkan takkan main teruk tikam 3 ringgit je. Tambahlah 100 ke 50 ke bagi banyak sikit dapat duit. Ha, dia duk cucuk-cucuk benda macam tu. Jadi hak kurang tebal iman dia memang akan terkena. Tu nombor 4 iaitu hafaf. Manakala yang nombor 5 disebut sebagai murrah. Murrah ni dia lebih suka kepada berbentuk lagu, nyanyian dan muzik. Ah, ha, ni terkenal kat penyanyi-penyanyi lah kot Minta maaf lah saya sebut lagu ni Tak? Lah ni macam-macam Akademi Fantasia Mento Menti Gegar Waganza Apa lagi hak tua tu? Kilawan? Kilawan mah tak sedap diri pun ada Tak? Tapi tak apalah Dia pun nak menyanyi-menyanyilah Tapi tempat-tempat lagu tu lah Kita dah dah sebut pertandingan-pertandingan macam tu hak jadi masalahnya hak duduk depan depa tu lah hak duduk atas kerusi ramai-ramai tu ha, adalah geng-geng yang disebut murah tadi Ah, ha, tiket mahal sikit pun tak apa janji dapat tengok artis pujaan dan dapat tengok artis lama-lama dapat sokong orang kampung kita dapat sokong orang taman kita janji puas hati tapi benda-benda tu melalaikan dan melarakan Jadi dia cucuk cara cara muzik, dia cucuk cara lagu-lagu dan sebagainya. Baik, yang keseterusnya yang keenam nama dia Masud. Masud ni ah sudah hak ni. Hak jenis Masud ni, dia duduk sini saja. Dia duduk di bibir-bibir bibir mulut kita. Untuk apa? Cakap bohong cakap menipu, cakap berdusta, umpat orang, caci orang, buka aib orang, kata-kata kesat. Ah tu. Geng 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 masuk tadi duduk. Jadi kita hari ini janganlah sesekali terpedaya. Jangan terlepas mulut kita ni nak ucap benda-benda yang dilarang dalam agama. Terutama yang bersifat pembohongan, penipuan dan pendustaan Jadi kalau ada orang bergaduh saja, ha, masuk lagi cepat Ani duk kata kat orang ni, orang ni duk kata kat orang ni Hatu duk tuding kat orang tu, hatu duk tunjuk kat orang ni Ani duk fitnah orang ni, Ani duk buka aib orang ni Jadi sia-sia saja hidup kita kalau tertipu dengan sifat-sifat dan pekerjaan-pekerjaan iblis atau syaitan yang nama masuk tadi ok, yang ketujuh lepas pada masuk ni dia ni sejenis setan macam mana syaitan ni sifat dia, ialah dia suka duduk di depan pintu rumah kita, hak nama Dasim tu, nombor tujuh dia duduk depan pintu rumah dia tunggu apa? Tunggu bila suami balik ke, isteri balik ke, ahli rumah balik ke tanpa didahului dengan mengucap salam. Masuk rumah, keluar rumah tak ada assalamualaikum, tak ada waalaikumsalam, dia akan terjah masuk. Duduk tunggu di pintu hari-hari. Jadi bila kita tak ucap salam, patu dalam rumah tu pun jangan baca Quran, jangan sebut nama Allah, jangan selawat. Hatulah rumah kita tu kadang-kadang jadi panas Bila panas, suami balik kerja Lewat sikit, isteri pok, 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 pok. orang pergi mana Takkan minum kopi pun sampai pukul 1 pagi Kak Kawan tu memanglah duk berbual kedai kopi Tak, kena Lepas tu duk bergaduh Anak tanya kerja sekolah tak pandai buat marah Anak dapat markah rendah Tampak Anak tak luluh, tendang Macam-macam, jadi tak seronok duduk dalam rumah Jadi panas Nah ha, tu sebab setan yang nama Dasim ha, Nah dua orang ni, Ghostbuster ni hak, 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 baru ni Dasim ke apa? Hak pergi vacuum tu Ha, lepas ni kalau nak panggil vacuum mana-mana Ha, dia Ni Panglima, yang ni Captain <laughs> Saya bawa khusus ni Ada tak malam ni? Nampak tak? Ada tak amai mengaji ke? Hak memang jahat ke? Ok, tak apa Baik, sekarang itulah dasin. Seterusnya nombor 8. Halawan ini sifat dia macam mana? Halawan ni sifat dia lagu ni. Dia ni benda-benda kadang-kadang muzik tu memang lara. Selain selain daripada muzik, apa lagi yang kita boleh fikirkan dia tu jenis melalaikan, melengahkan kita daripada ibadat dan melengahkan kita daripada ingat Allah anda bubuh sendirilah nak fikir apa benda tersebut yang jadi bersifat lawahan ni begitulah kadang-kadang dia masuk dari sudut ibadat was-was tu lebih ramai orang tua kat kampung ambil wuduk 30 minit logik tak? habis dah basuh kaki eh. basuh ke dak dai tadi basuh ke dak dai dia ambil pula siap dah basuh kaki berkumuk ke dak tadi berkumuk ke dak dia ambil lain pula tertib kedah tertib kedah las las sekali 30 minit. Hadiah start ambil tu untuk imam mereka pertama dah. Lepas tu dia siap tu tu imam assalamualaikum assalamualaikum dah. Kadang-kadang dia masuk bab kita nak start solat. Allahumma salli ala antong tak jadi. Allahumma salli dia tu sampai ke masuk ayat lazim dah. Fatihah habis dah ada lagi. Tak masuk-masuk. Pasal -masuk. apa jadi tak masuk tu? Sebab was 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 tu dia buat. Padahal senang saja, tapi dia jadi rasa tak puas hati, rasa tak seronok nak bagi puas. Was was ni banyak lintasan was was ni. Kita pun kadang-kadang banyak was was. Was was ni bila duduk dalam semayang pun boleh was was. Dia jadi was was rakaat. Eh tiga ke 4 tiga ke 4 lah sekali jadi 5 Jadi terlebih, ha, terlebih tak terlebih tak apa lah Kita waswah terlebih tak apa Waswah kurang ni, Semayang subuh Hak terlebih Takut semayang subuh terlebih empat tu masalah Kalau semayang zuhur tiga dengan empat ok lagi Subuh terlebih empat ni memang out of date lah Dah Out of date lah subuh terlebih empat ni Ok yang terakhir Baru 8.30 standard kan Ok Yang terakhir Ialah yang nama dia Luqas Tengah sebut lakhus dia ni tak ada dengan kita. Dia ini hanya menjadi teman rapat dan kawan karib kepada spesies orang-orang yang bersifat majusi. Biasa orang yang sembah api, orang yang sembah matahari, itulah dia. Kita hari ni tak sembah api, cucu api saja. Takut adalah sikit-sikit tak? <laughs> Lepas tu, satu lagi sembah matahari. Ha, ni tak ada lah kita ni sembah api, sembah matahari ni tapi kok-kok dia nak mai datang kok cara lain wallahu alam bila-bila masa saja dia boleh datang walaupun ada nama-nama dan pengkhususan tugas